Sarapan penting buat anak kita. Mereka perlukan tenaga untuk kekal aktif sepanjang hari. Saya tahu anak saya mahukan kelainan setiap hari. Dengan mentega kacang Lady's Choice, sarapan anak saya lebih istimewa, berkhasiat dan mudah disediakan. Mentega kacang Lady's Choice mengandungi protein, serat dan tanpa kolesterol. Saya nak yang terbaik untuk mereka. Kasih sayang bermula di sini.